Assalamualaikum, saya Nora Hayu dari rangkaian Aini Nizam. Sebelum saya bekerja sebagai promoter dan pendapatan saya untuk sebulan campur OT campur komisen baru RM1,400. Tapi hari ini saya buat aircon dalam masa 2 hari saja saya mendapat income sebanyak RM1,655.72. Oh yes. Saya Indun binti Mak Arif, orang panggil juga Kak Mas. Saya baru join Elkan. Dulu saya pengusaha kantin. Tapi sudah tak larat. Sekarang ni alhamdulillah saya baru join Elkan dalam 2 minggu tak sampai. Lebih kurang 2 minggu lah. Saya boleh dapat income 1720.57 sen. Alhamdulillah. Thank you. Oh yes. Saya Rusida daripada Sungai Besar Selangor. Saya sebelum ni bekerja di swasta iaitu company Jepun. Sebelum ni saya bekerja sebagai senior technician dan memang kerjaya saya memang agak stres dahulunya. Tapi semenjak saya diperkenalkan dengan Elkan iaitu upline saya bernama Noraini, saya telah berjaya dan dalam masa 2 hari saja pendapatan saya merangkumi RM1,600. Alhamdulillah. So selepas ini saya akan berusaha lagi untuk meningkatkan saya punya pendapatan. Next year to Hokkaido. Saya Suruna Hassan daripada Shah Alam. Saya adalah seorang pengusaha catering. Dalam masa 2 minggu sahaja saya hanya memperolehi RM1,825.24 yang saya gunakan untuk sharing sekejap sahaja dengan kawan-kawan. Oh yes. Saya Ibrahim, syukur kepada Allah Ta'ala dalam masa 2 minggu saya jalankan bisnes Airken. Saya mendapat pendapatan RM4,059 dan bisnes ni amat mudah sekali, semua orang boleh lakukan. Jika saya boleh lakukan, anda juga pasti boleh lakukan. Dan pendapatan ni adalah pendapatan pada peringkat awalan. Akan datang lagi, insyaAllah. Ya, pendapatan ni akan mencecah RM40,000 sampai kepada RM400,000. InsyaAllah, amin. Oh yes.